Surya. Ya, Papa. Pak Surya, ingat di sekolah pelajaran rajin ya. Kita ini orang susah, tutup mulut dong, nanti masuk lalan. Kau itu anak tunggal. Dulu mamamu hampir-hampir mau buang kau. Ingat nah, kau belajar rajin-rajin. Dengar tak? Dah, pergi no Pak Surya, pergi. Bagmu kau mau pergi mana? Kau ingat kau belajar tidak bawa bag? Pergi. Kenapa bag aku besar? Sebab di dalam macam-macam ada. Pergi, bye-bye anakku. Okay, hari ni kelas cikgu nak suruh kamu semua mengejek, boleh? Boleh juga. Boleh makan lah kau juga. Boleh makan kau. Okey, ejek ayam. A-Y-M, yam, ayam. Ejek itik. I-T-I-K. Eh, mana kau lagi? Tak nampak aku. Haa, cikgu. Aku tadi tak nampak. Bangun, bangun. Oh, di situ kamu. Saya nak tahu, kenalkan diri, nama awak siapa? Nama saya Nur Pajuria Riang Ria Aidilfitri, cikgu. Jadi cita-cita kalau dah besar nak jadi apa? Dah besar nanti saya nak jadi juri. Sebab saya mau bagi bintang. Okey awak, yang rambut kembang ni kenapa tak gunting rambut? Tak apa-apa, hari pertama cikgu maafkan. Nama awak siapa? Jawaluddin bin Jamaluddin. Cita-cita awak dah besar nak jadi apa ya? Cita-cita saya cikgu nak jadi seorang pelawak yang terkenal, yang kaya, yang banyak duit. Nah, ha, banyak perempuan di sana cikgu. Saya mau beli kereta warna kuning. Saya suka kuda. Awak ingat kalau awak ada kereta warna kuning, cap kepala kuda, awak boleh dapat Emma Mak Embo? Saya nak 5 bintang. Saya kereta kuning. Jangan